Mahkamah telah membuat keputusan berdasarkan fakta yang mana Syabas tidak ada membayar saya gaji sejumlah itu. Jadi saya saya harap mereka-mereka yang mendengar kenyataan yang dibuat berkaitan dengan saya bolehlah rujuk kepada keputusan mahkamah tersebut dan dapatkan bukti-bukti yang benar dan terperinci daripada mendengar tuduhan, tomahan yang dibuat tanpa asas. Tambah lagi dalam bulan Ramadan ni, saya rasa kita umat Islam, saya rasa kita tak payahlah banyak sangat mengeluarkan kenyataan fitnah. Lebih baiklah kita tumpukan dalam usaha kita membantu rakyat dalam mengatasi masalah. Terutamanya kita dah tahu bahawa krisis air ini memang telah bermula di Selangor dan ada kawasan-kawasan yang telah mengalami gangguan air dan juga yang tidak dapat air 24 jam pun ada. Jadi pada mereka-mereka yang berminat nak tengok kawasan-kawasan ini, boleh ikut kaki tangan Syabas Pencak Niaga untuk menghulurkan bantuan kepada mereka ni yang menderita menghadapi masalah air. Daripada kita cuba mencari alasan dan sebagainya, saya lebih pentingkan sekarang ni usaha untuk menolong meningkatkan perkhidmatan, menolong mereka yang tak dapat bekalan air. Krisis ni memang telah bermula dan saya rasa semua telah dimaklumkan kawasan-kawasan yang mengalami gangguan dan tidak ada bekalan air. Dan saya pun ucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan yang sekarang ni amat prihatinlah tentang masalah yang dihadapi oleh pengguna. Misalnya kerajaan negeri pun telah memanggil mesyuarat tiap-tiap pagi untuk mendengar penerangan dan taklimat daripada kaki tangan saya dan telah pun mengambil tindakan-tindakan untuk mengatasi masalah ini. Perhinaan ini kita ucapkan terima kasih. Begitu juga dengan kerajaan persekutuan pun saya nak ucapkan terima kasih kerana mereka telah pun menubuhkan jawatankuasa khas berkaitan dengan menangani masalah bekalan air di Selangor, wilayah Sultan dan Putrajaya yang diperkusikan oleh Yang Amat-Amat Timbalan Perdana Menteri. Dan mesyuarat ini telah pun mengadakan perbincangan dengan detail dengan pihak kementerian dan SPAN dan saya amat berterima kasih kepada Yang Amat Perdana Menteri kerana jasa baik beliau melihat krisis ini dan juga penderitaan penderitaan segolongan pengguna-pengguna yang tidak dapat bekalan air. Dan saya harap dengan adanya tindakan-tindakan proaktif daripada Kerajaan Negeri Selangor dan juga Kerajaan Persekutuan ini dapat membantu kita dalam menguruskan sumber bekalan air ini dan yang pentingnya kita nak mengatasi masalah yang berlaku dan mencari jalan untuk menyelesaikannya. Kalau kita nak membuat tuduhan sana sini, saya rasa tidak akan selesai masalah. Dan bagi kita di Syabas dan Puncak Niaga, kita akan berusaha lah sedaya yang mungkin untuk meningkatkan keupayaan kita dengan kaki tangan yang kita ada dan kedudukan keuangan kita untuk kita membantu pengguna yang menghadapi masalah.